Hai guys, bersama lagi aku Nish. Dalam video kali ini aku nak review speaker daripada Sonic Gear, iaitu Sonic Gear Moro X5 Pro. So, let's go. So, bila korang tengah mencari budget speaker tetapi mempunyai feature-feature yang menarik serta mencantikkan setup korang, aku rasa this video memang dibuat khas untuk korang guys. First of all sekali, marilah kita pergi kepada dia punya build quality and design guys. First of all, untuk build quality, Moro X5 Pro ni memang sangat solid and yang paling penting, hitam premium guys. Untuk bahagian hadapan speaker ni ada Lightning X, termasuklah kedua-dua speaker kecil tu sekali. Untuk bahagian atas dia ada button untuk korang operate speaker ni and ada slot SD card dan USB. Bahagian belakang dia ada satu hole, switch on off, roller volume dan bass and audio input and output. Selain tu, korang akan dapat remote control juga, yang mana remote control ni memang function lah untuk korang adjust volume, play and pause, nak tukar track and adjust EQ. So, mesti kau tertanya kan macam mana sound quality yang dihasilkan oleh speaker Sonic Gear Moro X5 Pro ni. Jadi, let's go. So, buat korang mana teracun tu, korang boleh tekan link dekat description below gang untuk korang beli Sonic Gear Moro X5 Pro speaker ni guys. So, bye bye, assalamualaikum, jumpa di next video. Ciao.